Agak-agak boleh tak kau pergi ke negara tu ya tanpa menggunakan paspor? Seorang wanita warga Indonesia bersembunyi di bawah katil ketika diserbu anggota Jabatan Imigresen Malaysia Perak. Jabatan Imigresen Malaysia JIM menahan 124 pendatang asing tanpa izin dalam serbuan di Jangan masuk. Siap lari. Siap lari. Tidak pakai sendiri. Yang pendatang asing tanpa izin ni, kalau dah kena tahan, kalau kau nak komplain, kena layanan buruk ke apa, mes ni. Aku lupa kepala kau je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi para sahabat dan teman-teman dengan Mas Farhan. Gimana kabar-kabarnya? Semoga kalian semuanya sehat-sehat sahaja. Dan yang baru bergabung di videonya Mas Farhan, jangan lupa bantu sokongannya dengan like, komen, share, dan subscribe-nya. Terima kasih banyak-banyak yang sudah bantu support di channel ini. Semoga kalian semua dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dijauhkan dari malak bahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Oke para sahabat dan teman-teman, di video kali ini ada sebuah video yang sudah di-tag di TikTok Mas Farhan, disuruh kebahas dan juga reaction kepada Mas Farhan tentang operasi yang kemarin di Pasar Coket atau di kawasan Coket. Dan mestinya kalau sudah bercerita tentang kawasan Coket, mestinya orang Indonesia yang sudah kena tangkap, yang tanpa dokumen sah tinggal di Malaysia. Dan saya sudah kata banyak kali kepada para sahabat dan rekan-rekan serantau yang ada di Malaysia, jangan masuk secara ilegal ataupun tinggal lebih masa di Malaysia tanpa dokumen yang sah. Dan kemarin sudah diberi kelonggaran dengan pembuatan permit, permohonan permit bagi orang yang tinggal lebih masa dekat Malaysia. Setelah itu dibuka juga pemulangan repatriasi, pemulangan bayar kompon untuk ke negara masing-masing. Bukan hanya Indonesia. Dan Mas Farhan di sini hanya menegaskan kepada rekan-rekan Mas Farhan yang daripada Indonesia, kalau memang nak bekerja ke Malaysia, datanglah secara halal, jangan datang secara haram. Sanggup masuk longkang, sanggup masuk bawah tilam, sanggup masuk ke atas siling dekat atas demi mengelak dari serbuan daripada imigresen. Dan di sini ada sebuah video, yang mengatakan di sini menunggu kedatangannya imigresen. Di video pula dimasukkan dalam TikTok. Bodohnya di sini ya para sahabat, kalian itu sudah kosong, ngapain di situ keluar-keluar? Bukannya kalian itu ketakutan bagaimana untuk menyerahkan diri ke imigresen untuk membeli tiket dan pulang ke kampung halaman. Memang Mas Farhan tahu dari saking susahnya cari kerja di negara sendiri. Tapi aturan dan undang-undang harus ditegakkan, harus diikuti. Jangan sampai menceroboh lewat jalur ilegal. Dan di sini kakak si Jantung Pisang di sini juga memberikan fakta dan juga memberikan realita, memberikan saran narasi bagaimana kita itu mengikuti undang-undang yang ada di negara itu. Dan teman-teman penasaran seperti apa videonya, apa-apa benda, boleh komen dekat kolom komentar asal jangan bergaduh. Ini dia videonya. Seorang wanita warga Indonesia bersembunyi di bawah katil ketika diserbu anggota Jabatan Imigresen Malaysia Perak ketika bersepadu di Rumah Pangsa Panorama Lapangan Perdana tengah malam tadi. Menurut pengarah JIM Perak Miur Hizbullah Miur Abdul Malik, wanita itu antara 23 warga asing yang diberkas atas pelbagai kesalahan imigresen dalam operasi berkenaan. Katanya pihak JIM mengesan 23 daripadanya membabitkan 14 lelaki, 5 perempuan, seorang kanak-kanak lelaki dan 2 kanak-kanak perempuan warga Indonesia, serta seorang lelaki warga Myanmar berusia 2 tahun hingga 50 tahun. Tambah beliau, siasatan awal mendapati 2 daripada mereka tinggal lebih masa. 20 orang didapati tiada dokumen sah dan seorang ditahan kerana melindungi pendatang asing. Kini kesemua tahanan dibawa ke Depot Tahanan Imigresen Ipoh untuk siasatan lanjut. Jabatan Imigresen Malaysia JIM menahan 124 pendatang asing tanpa izin dalam serbuan di sebuah bangunan rumah flat 14 tingkat di Jalan Haji Hussein,
Chowkit awal pagi Rabu. Pengarah JIM Kuala Lumpur Wan Muhammad Saupi Wan Yusof berkata mereka yang ditahan termasuk warga Indonesia, Bangladesh, Pakistan dan Nepal kerana disyaki tinggal di negara ini tanpa permit sah dan melebihi masa yang ditetapkan. Hasil daripada operasi pada malam ini kita telah memeriksa seramai 250 orang pendatang asing dan juga warga asing termasuk warga Malaysia dengan tangkapan sebanyak 124 orang yang disyaki parti yang telah melakukan pelbagai kesalahan, iaitu kesalahan pertamanya di bawah Seksyen 61C, tiada pas ataupun dokumen yang sah, dan yang keduanya adalah kerana kesalahan tinggal lebih masa di bawah Seksyen 15.1C Akta Imigresen 1999/63. Operasi bermula pukul 1 pagi dan berakhir 3 pagi itu membabitkan 50 anggota JIM Kuala Lumpur dan 30 anggota Polis Diraja Malaysia PDRM. Kesemua ditahan dibawa ke Ibu Pejabat JIM Kuala Lumpur untuk disiasat mengikut Seksyen 6/1/C dan Seksyen 15/1/C Akta Imigresen 1959 Palang 63. Rumah engkau pun ada peraturan ya. Kau pun tak akan izinkan orang luar, orang asing masuk ke dalam rumah engkau berbuat sesuka hati di dalam rumah engkau ya. Kalau kau cakap bumi ni milik Allah ya, kita semua nanti akan meninggalkan dunia ni, ya betul. Tak salah kau cakap ya. Tapi cuba kau pergi ke Mekah sana ya. Kalau kau cakap bumi ni milik Allah ya, kau pergi ke Mekah sana, tempat kita menunaikan ibadah haji rukun Islam yang kelima ya. Agak-agak boleh tak kau pergi ke negara tu ya tanpa menggunakan paspor ya? Kau masuk ke sana menunaikan ibadah haji tu. Ha? Agak-agak boleh tak? Cuba aku tanya dengan kau. Cuba kau jawab. Ha? Aduh, pemikiran. Yang pendatang asing tanpa izin ni, kalau dah kena tahan, kau kalau kau nak komplain, kena layanan buruk ke apa, mes ni. Aku lupa kepala kau sekejap lagi. Kalau nak bercakap tentang layanan Malaysia terhadap pendatang asing tanpa izin ataupun warga asing yang telah ditahan kerana melanggar Akta Imigresen, sebagai contohnya tinggal lebih masa di Malaysia. Malaysia telah memberikan layanan yang cukup baik dalam memastikan hak asasi mereka ini terjaga dan dilayan secara sewajarnya. Kenapa saya berkata begini? Sebab contoh kalaulah warga asing ni tinggal lebih masa di Malaysia, mahu pun masuk ke Malaysia secara haram, mereka ini akan ditahan, didakwa, dihukum dan kemudian disenarai hitamkan, dan selepas itu barulah kita akan hantar mereka pulang ke negara asal mereka. Tetapi dalam sementara kita hendak menyelesaikan dokumen perjalanan mereka ini akan ditempatkan di sebuah transit yang diberikan nama depo tahanan. Dan kalaulah ada ura-ura ataupun kenyataan palsu yang cuba untuk mengaitkan Malaysia ini memberikan tahanan layanan yang buruk kepada tahanan pendatang warga asing dan sebagainya, saya boleh katakan perkara itu tidak. Sebab apa? Kita telah memberikan layanan yang sewajarnya kepada mereka ketika berada di dalam depo tahanan. Sebagai contohnya, mereka tak perlu risau pasal pakaian, makan, tempat tinggal semuanya disediakan. Dan kalau mereka nak komplain, oh depo tahanan ni sesak lah dan sebagainya, tidak. Kapasiti depo tahanan imigresen di Malaysia adalah sebanyak 20,000 orang tahanan boleh untuk ditempatkan pada satu masa. Dan setakat ini, fakta dan statistik menyatakan hanya 14,000 sahaja tahanan di depo tahanan warga asing ini. Jadi, apa masalah dengan kesesakannya? Dan baru-baru ini juga, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Dalam Negeri, telah pun melancarkan satu lagi depo tahanan baru di Jawi, Pulau Pinang. Kapasiti depo tahanan ini boleh menempatkan sejumlah 1,200 orang tahanan pada satu-satu masa. Jadi tidak akan ada masalah dari segi sudut kesesakan, tahanan tidak mendapat hak asasi dan yang sewajarnya, diseksa dan sebagainya. Tidak ada perkara tersebut, sebab ini adalah bentuk layanan yang kita berikan kepada warga asing yang ditahan ini. Pun begitu, bukanlah kita nak kata Malaysia ini bagi layanan baik sangat dekat tahanan ini. Cuma kita berikan layanan yang sewajarnya kerana apa? Kerana kita masih lagi terikat dengan undang-undang antarabangsa berkaitan dengan hak asasi manusia. Sebab apa? Pada akhirnya, sekiranya berlaku apa-apa kepada tahanan warga asing ini, walaupun mereka ini masuk secara haram, tinggal lebih masa di Malaysia, yang buruk nama siapa? Malaysia juga. Yang kena tohmah, Malaysia juga.
Yang kita ni tahu komplain je. Itulah kerajaan, itulah ini, itulah itu, tanpa menilai perkara ini dengan lebih besar dan secara menyeluruh. Rasa info ni bermanfaat? Teruskan follow, like dan share video saya. Ikon Melika di Entakuan. Assalamualaikum. Nah, itu dia para sahabat dan teman-teman videonya yang sudah kita simak. Dan mungkin narasinya jangan cabar Jabatan Immigration Malaysia. Dan yang paling pelik para sahabat dan teman-teman, ada juga sebagian warga asing yang niatnya untuk bekerja ke Malaysia dan mereka juga ada yang berniaga. Mas Farhan sarankan jangan berneko-neko dan jangan banyak langsi lah macam itu ya. Kalian itu datang untuk bekerja dekat Malaysia, bukan untuk berniaga. Dan juga ada sebagian yang mempunyai dokumen malah berniaga dekat negara orang macam itu. Kalau kalian itu nak berniaga, nak membuka kedai, kalian kumpul duit, setelah itu tabung, setelah itu banyak balik dekat kampung sendiri, lepas itu buka di kampung sendiri. Jangan seenaknya mau buka di negara orang. Jadi konsekuensinya ditanggung sendiri apabila sudah berlaku, apabila ada kakak-kakak yang daripada seanak rantau yang kena tangkap, itu sudah konsekuensinya tahu sendiri karena dekat Malaysia itu aturannya ketat dan juga semua benda-benda itu harus ada permit macam itu. Kalau semisal berjodoh kawin dengan orang Malaysia, orang Melayu, mereka mengatasnamakan suami atau mengatasnamakan bini, bolehlah mereka berniaga sama-sama. Tapi atau kalian itu tak ada jodoh dengan orang Malaysia, malah beli seperti permit berniaga orang tempatan, itu kalau kena serbu oleh KBDN dan juga immigration, kalian akan juga kena tangkap. Makanya jangan harus cerdik lah. Kalau kalian pemikirnya untuk berniaga, kumpul duit dulu dekat sini, tabung duitnya, balik dekat kampung, berniaga dekat kampung sendirilah macam itu. Dan di situ para sahabat kita sudah menengok. Di situ sampai lari lintang pukang, bahkan sanggup masuk dalam longkang ya, dari saking takutnya. Dan banyak yang mengatakan bekerja dekat Malaysia itu tanpa dokumen yang sah memang nyawa taruhannya. Karena ketika kalian sudah takut di sana, kalian itu seperti halnya kalian itu mencuri. Seperti halnya mencuri, bila sudah ketahuan, mereka akan ketar-ketir dan ketakutan, kabur lintang pukang. Seperti halnya itu para sahabat. Makanya Mas Farhan di sini dalam video menyarankan jangan masuk secara ilegal, masuklah secara halal. Itu yang Mas Farhan kasihan kepada sahabat sendiri yang datang daripada Indonesia. Kalau memang ada permohonan permit, kalian sudah terlanjur masuk secara haram, buatlah di situ. Kemarin sudah diberi kelonggaran yang tanpa dokumen paspor boleh memohon di kedutaan masing-masing macam itu yang tahun lepas itu. Tapi entahlah macam tak ada telinga, tak mendengarkan arahan-arahan, mau secara free saja duduk di negara orang. Tidak boleh para sahabat. Kita harus mengikuti undang-undang yang ada di negara orang. Kita harus menghormati undang-undang. Memang benar yang dikatakan kakak jantung pisang tadi itu, yang narasinya memang bumi ini miliknya Allah. Tapi ini semua sudah ada undang-undang gitu, bukan zamannya Nabi Adam dan dengan Siti Hawa macam itu. Dan intinya harus masuk secara halal lah kalau kalian itu mau hidup aman di negara orang. Mungkin videonya sampai di sini para sahabat dan teman-teman. Apabila ada kata benda yang silap, Mas Farhan minta maaf sebesar-besarnya. Mohon dibenarkan di kolom komentar. Mas Farhan undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.